Thank you.
Naikkan diri sikit. Naik sikit. Ha, ya, naik. Kasih naik. Mana? Aduh, ini. Nak turun kalau dah turun. Ha, susah nak turun. Naik, susah nak turun. Ha, kalau dah naik. Thank you.
Coba dah. Kita lagi lah, coba. Coba gini-gini dulu. Okay, finish dulu. Macam konsert. Iya, macam konsert kan.